macam dulu lagi. Okey, aku still kurus lagi. Aku 2021. Okay guys, welcome back to another video. Okey, hari ni, bukan hari ni, malam ni kita nak try mac and cheese apa lu? Nama dia? Mac and cheese, cheese lele. Cheese lele bersama chef kita. Okey, bersama chef Alung. Korang boleh check it out Alung punya channel kat mana lagi? Chef Alung channel. Lupa. So sekarang ni kita ada depan ni, depan Alung ni, kita ada depan Alung dari segi kita ada mac and cheese, boleh tengok. So kita sekarang dah siap. Kita nak hot dia. Kita nak cairkan lagi cheese tu. Lepas tu kita akan tabur dengan herbs, special herbs. Oh gitu. So yes. So kita jom, kita on. Mari. Okay, so kita akan toss lagi. Bagi dia lele cair lagi. Kau tahu sebab apa aku terus order? Sebab aku tengok Alung post story. Nampak sedap sangat. Lepas tu kita akan pakai salt B. Salt B style. Tapi ini herb B. Okay. Okay, boleh tengok ki. Okay. Inilah hasil dia. Padu tak padu. So guys, korang siapa yang nak order, boleh WhatsApp nombor di bawah. Aku akan bagi nombor nombor adik Alung Angah. So aku dah kelapar dan nak tengok depan ni kan. Apa lagi? Jom kita makan dulu. So sekarang kita nak first bite dulu. Bismillahirrahmanirrahim. First bite untuk korang. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap weh. Oh, sedap ni. Weh, sedap lah. Sedap lah. Layan. Nama pun MasterChef yang buat. Serius.